Dia kan satu pack kopi ya. Oh, lepas itu dipotong jadi dua ya. Tapi terpulang. Nah, dipotong ke tak itu terpulang ya. Lepas itu di apa namanya, di kopek, di apa, selai, dibuka selai-selai. Lepas tu kalau ada lah pakai straw lagi senang, pakai straw. Lepas tu digulung. Saya pakai ini tapi susah nak buat, dia susah nanti nak tarik. Lepas tu untuk lekatkan dia pak guna tepung di tak air, ataupun pakai tangan pun boleh juga. Boleh je pakai tangan. Lepas tu gulung. Terpulang lah kalau nak tebal. Satu je boleh digulung. Kalau nak tipis, potong jadi dua macam saya buat. Lepas tu potong-potong ikut cita rasa korang nak di potong macam ni pun boleh. Buat sampai habis satu pack ke dapat segini. Lepas tu kita goreng dengan api kecil supaya dia nanti rangup. Dah siap semua. Lepas tu sediakan satu bekas, letak satu cawan nestem. Lepas tu setengah cawan Horlicks, setengah cawan Horlicks. Lepas tu letak gula icing seperti 3 cawan, tapi terpulang. Kalau tak nak manis, kurangkan. Macam saya kurangkan sebab anak saya makan kecil lagi kan, buat budak kecil. Lepas tu kacau. Lepas tu baru masukkan popiaknya. Masukkan popiak pun nanti kacau lagi sampai merata. Kacau. Dah siap. Senang kan? Mudah je. Boleh try kat rumah buat. Selamat mencuba. No.